dansa mau menjamu sera. Lagi ada masa lagi bersama kita punya basket-basket kita yang kawan kita ni, abang-abang kita daripada The Living Band eh. The Living Band, man? Yeah. Okay, orang kata sambil kita menjamu sera sampai kita berhibur. Jangan lupa kita masih lagi dalam SOP. Scan anda punya suhu dan tulis nama anda di ruangan yang telah disediakan oleh pihak Raya Wisu pada malam ni. Alright, kita dah kenal dengan Tuan Masri. So, lagu utama yang saya beri malam ni. So, semua lagu ni boleh kumpulan Alikan. So, semua lagu ni boleh kumpulan Alikan. Terima kasih.